Pada pagi ini kita akan bawakan satu ruangan wawancara iaitu mengenai dengan pelukis tempatan. Jadi Amar, sebelah Amar ini ada lukisan ni. Ya, mungkin awak dah tertanya-tanya siapakah yang melukis gambar ini. Yang penting bukan saya dan juga mungkin juga bukan Intan. Akan kami bawakan kepada awak bersama narasumber kita pada hari ini menerusi gambar tersebut. Pastinya bagi awak dapat terinspirasi di mana gambaran ini dihasilkan oleh mereka yang mempunyai pengetahuan yang lebih tinggi dan juga mungkin pengalaman yang lebih banyak. Jadi kita akan bawa lagi kupas bersama Auda untuk mengetahui siapakah beliau ya. Iya. Dan alhamdulillah hari ini kita bersama dengan pelukis tempatan kita iaitu Yang Mulia Tuan Haji Mahdi bin Haji Mat Zain, iaitu pelukis tempatan ataupun lebih dikenali sebagai Adi Zain. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar hari ini? Alhamdulillah, baik-baik saja. Dan Tuan, kami cukup tertarik sebetulnya dengan lukisan-lukisan yang telah dihasilkan ini. Ya, memang cukup menarik ya Amar ya, dan ianya memangnya semestinya memberikan kita inspirasi sebetulnya untuk kita melihat. Dan Tuan ya, alhamdulillah hari ini Auda kita bersama dengan Tuan Haji Mahdi bin Haji Mat Zain ataupun lebih dikenali sebagai Adi Zain. Baik, terlebih dahulu Tuan, berapa lama sudah Tuan berada di dalam bidang seni ini? Alhamdulillah, saya sudah berkecimpung selama 30 lebih tahun, hampir 40 tahun sudah berkecimpung dalam bidang seni lukis ini. Ya. Memang cukup namanya Amara dalam lebih 30 tahun sudah berkecimpung dalam bidang seni lukisan ini. Jadi kalau 30 tahun lebih ni Tuan, sejak tahun bila tu? Sejak tahun 82 macam itu. Sebetulnya saya berkecimpung sejak di bangku sekolah. Dan bergiat secara aktif serius pada tahun 1988 macam itulah kurang lebih. Jadi bermakna Tuan ada mempelajari di sekolah ataupun ada kursus-kursus yang berkenaan dalam bidang lukisan ini? Kursus satu ini sebenarnya bakat yang saya ada adalah melalui bakat semula jadi. Sambil itu ditambah dengan bengkel-bengkel seni lukis di luar negara yang menambah lagi pengalaman dalam bidang seni lukis ini. Jadi Tuan ini telah berkecimpung dalam bidang seni lukisan ini dalam 30 tahun lebih ya Tuan ya. Jadi bagaimana dengan perjalanan ataupun pengalaman Tuan dari awal mula sehingga kini? Mungkin boleh dikongsikan bersama dengan penonton kita. Banyak pengalaman yang telah saya lalui selain daripada memenangi beberapa peraduan. Saya juga dijemput ke negara luar untuk membuat bengkel-bengkel dan pameran lukisan. Dan jadi bermakna ini sudah pun diiktiraf oleh negara luar dengan hasil karya daripada Tuan sendiri. Tuan, mungkin ada sepanjang 30 tahun ini ada cabaran-cabaran yang tersendiri. Mungkin dapat dikongsikan. Cabaran itu memang ada. Kita ni sebagai artis seni lukis di Brunei, cabaran itu sangat kata orang sedikit mencabarlah. Sebab kita ni belum mempunyai galeri kekal. Maksudnya galeri kekal, jadi sangat sukar untuk kita ni bergiat secara berterusan. Kita cuma mencari peluang-peluang yang ada, yang diberi peluang oleh sektor kerajaan dan swasta sahaja. Maksud saya galeri seni itu belum ada yang kekal atau tetap. Jadi itulah yang dapat kita dengarkan bersama ya daripada Tuan Adi sendiri. Mungkin dapat dijelaskan Tuan, mengapa Tuan memilih, kalau dilihat di Kaca TV Auda sekarang ini di belakang kita ni kebanyakannya adalah gambar-gambar ikan. Mungkin Tuan dapat menjelaskan mengapa tu Tuan? Ya, sebenarnya adalah satu perubahan daripada
perkembangan saya sejak melukis ya. Sebelum ini saya melukis pemandangan, potret dan sebagainya. Tapi setelah lama berkecimpung dan mendapat pengalaman di luar negara, apabila diperhatikan mereka pelukis-pelukis ini satu konsep yang kekal, artinya satu konsep yang diikuti oleh peminat seni dan ia sebagai satu trademark kepada artis itu yang memang diketahui siapakah artis ini. Untuk senang dikenali, sebagai trademark lah tuan. Trademark. Jadi kadang-kadang kalau kita ni lihat, kalau Indah diberitahu siapa yang menciptanya ataupun melukisnya, memang akan dapat diketahui juga daripada lenggokan, pilihan memang warna. betul. Ya. Mungkin ada cerita yang tersendiri tuan, mengapa memilih ikan koi ini? Ikan apa ni? Ikan sebetulnya bukan ikan koi saja, itu bermacam-macam ikan karena ia dapat menginspirasikan, membawa kita ini dalam sifat alami yang membawa kita ini menerokai, menyelami. Karena di dalam air itu pelbagai warna, ada pantulan cahaya. Warna itu didapatnya pada pantulan cahaya bayang dasar sungai. Betul. Macam lapisan-lapisan air itu dibuat secara kreativiti sendiri. Jadi di sanalah dapat kita gambarkan sedikit sebanyak mengapa Tuan Design sendiri memilih lukisan ikan ini dan disebabkan oleh warna-warnanya yang berlainan ya Tuan ya. Ya, jadi Tuan ya, selama 30 tahun lebih berkecimpung dalam seni lukisan, kalau dikira-kira berapa sudah buah lukisan yang telah pun dihasilkan ni? Kurang pasti ya, mungkin sudah lebih sejak itu mungkin sudah lebih mencapai tahap 4, yaitu ribuan lukisan. Sudah mencapai itu. Dan apa yang kita saksikan yang Amara, saya sebenarnya terpegun melang melihat Tuan lukisan macam senang saja. Santai saja, benar. Santai saja. Tuan, kalau yang macam mana lukisan macam mana, berapa lama disiapkan ni? Ya, mengikut itu dalam kadang-kadang berapa menit atau berapa jam sahaja, mengikut size yang dihasilkan lah. Macam menconteng aja rasanya. Tapi hasil ni Intan dapat kita disaksikan tu. Ada ruangan yang tidak dilukis ataupun ada bayangannya adalah 2 ekor ikan. Itulah yang menjadikannya unik bagi seorang pelukis ini. Cara mereka berfikir memang di luar jangkaan. Bukannya dilukis bentuk ikannya dulu ataupun ada lagi lukisan. Tapi saya tidak menggunakan sketch, terus saja. Ada draft. Ada apa ni maksud saya secara langsung. Dan biasanya Tuan menggunakan peralatan ni. Mungkin boleh Tuan kongsikan ni peralatan ini jenis akrilik, ya mudah kering, cepat kering dan mudah didapati masa ini di kedai. Sangat murah sekali. Boleh di. Baik. Jika kita fikirkan bersama, biasanya ada yang menjual lukisan ini dengan harga yang murah, ada yang dengan harga yang mahal. Jadi mungkin bagi Tuan sendiri, macam mana untuk seseorang itu menganggarkan harga gambar tersebut? Ya, sebenarnya terlebih dahulu ya mengikut skala dan pencapaian kelamaan dan pencapaian pelukis itu sendiri. Itu yang penting. Jadi bagaimana kalau sudah dikenali, harganya dan kualitinya dan apa orang kata label antarabangsa lah. Sudah memang mahal. Dipahami ya. Baik, bagi Tuan sendiri, anggaran bagi sebuah lukisan yang termurah dapat Tuan hasilkan dan juga yang termahal, mungkin dapat dijelaskan? Ya, kalau murah tu saya pernah RM10 pun
saya ada terima. Dan yang paling mahal pernah saya dibeli nilai 10.000 lah di luar negara. Hanya dengan sekeping lukisan? Iya, sekeping lukisan. Tahun bila tu, Tuan? Ya, tahun 2014 mungkin. Dan lukisan itu? Ya, dibeli oleh bank seni Bank Negara Malaysia. Bank Negara Malaysia. Dan Tuan itu lukisan apa tu Tuan yang kena beli? Mau tu seni abstrak lah, kontemporer. Macam ikan ini kan, saya indah melukis secara detail. Dia mau tu warna kontemporer lah. Dan dia seolah-olah batik. Dan Tuan biasanya kalau biasanya Tuan melukis lukisan, ada kan kena buat percakapan ni ataupun Tuan concentrate 100%? Saya selalunya konsentrat 100%. Jadi mungkin ini pertama kali. Hari ini cabaran. Tapi saya kira menyeronokkan ya. Itulah ya Tuan, pengalaman lah Tuan. Biasanya melukis dalam sendiri ya, memberikan tumpuan 100%. Tapi ini dah bapa kami kira memberi pengalaman sendiri. Ya, cabaran ni satu. Kita setiap hari belajar sesuatu yang baru ya Tuan. Ya. Dan mungkin dapat juga dijelaskan Tuan, bagaimana untuk mengenali ini adalah lukisan Tuan? Selain daripada ada trademark ataupun tulisan nama. Ya, untuk mengenali suatu lukisan, setiap pelukis itu kadang-kadang kita mengenali mereka melalui warna warna inspirasi yang dihasilkan oleh pelukis, inspirasi warna serta stroke brush yang mereka gunakan. Iya. Jadi Tuan, biasanya kan kalau orang ramai yang ingin menyaksikan dengan lebih dekat lagi lukisan-lukisan yang Tuan hasilkan ini, di mana biasanya ataupun ada Tuan mengikuti pameran-pameran lukisan? Selalunya kita ni mengikuti pameran yang dianjurkan oleh jabatan-jabatan kerajaan dan pihak swasta yang ada di negara Brunei Darussalam. Dan mungkin di beberapa minggu lagi akan ada pameran di Jabatan Museum Brunei, yaitu di Museum Teknologi. Mungkin akan mengadakan supaya peminat-peminat selukis dapat hadirlah untuk menonton. Sebahagiannya lukisan yang ada di belakang saya ini akan dipamerkan ya. Ya. Dan Tuan ya, kita juga ingin menanyakan mengenai dengan lukisan-lukisan yang berada di sekeliling kita ini, Muhammad. Yang ini Tuan, biasanya ni yang besar ini berapa lama ni disiapkan? Ini sejujurnya saya melakukannya secara pantas dan cepat. Saya menyiapkan dalam masa 2 hari lah. 2 hari. Ya. Jadi kalau itu Tuan, kalau masa dalam 2 hari ini hasilnya, kalau kurang daripada 2 hari, adakah hasilnya sama ataupun ada sedikit kekurangannya? Kalau kurang 2 hari ya hasilnya macam yang ini, hasilnya yang sudah siap. Kurang daripada 2 hari? 2 jam. 2 jam. Wow. Tapi Tuan macam sama saja. Macam ini berapa minit saja. Dan yang ini lagi inilah perjalanan sebetulnya. Sebenarnya jadi kalau ia lebih memakan masa, maka lebih detail lah. Ya, lebih detail. Selalunya yang memakan masa membuat ni ialah lukisan-lukisan yang bertemakan potret dan pemandangan. Itu lebih memerlukan masa yang lama ya. Tapi tetap pada pilihan masing-masing, cara mana mereka melakukan, ada cara detail ataupun cara stroke dan cara yang spontan, begitulah. Dan juga Tuan, biasanya saya pernah mewawancara seorang pelukis, katanya ada pelukis ini yang hanya tertumpu kepada satu jenis lukisan. Biasanya macam kalau portrait, ia akan pandai melukis riak wajah seseorang. Ia lebih fokus kepada macam lukisan-lukisan sebegini. Jadi bagi Tuan sendiri, adakah perkara tersebut benar ataupun ia terpulang juga kepada individu? Ia terpulang sebenarnya. Sebab apa? Kita diberikan bakat
apabila bakat itu apa orang kata versatile dan sebab boleh, kenapa tidak kita ni cuba. Dan ini Auda yang kita saksikan ketika ini kita sedang mengikuti segmen wawancara iaitu pelukis tempatannya bersama dengan pelukis tempatan kita yang cukup berbakat dan juga cukup berpengalaman lebih daripada 30 tahun, itu bersama dengan Adi Zain ya. Dan tuan yang telah kita ni mengetahui mengenai dengan cabaran perjalanan pengalaman tuan sendiri ya dalam bidang seni lukisan. Jadi ini ingin kami tanyakan mengenai dengan kenangan termanis ataupun terindah yang pernah tuan dapatkan di sepanjang tuan berkecimpung dalam seni lukisan. Sebetulnya banyak kenangan-kenangan manis semasa bertapak dalam seni lukis ini, iaitu seperti memenangi anugerah antarabangsa. Sepanjang karya saya memenangi anugerah yang diiktiraf antarabangsa sebanyak 3 kali, itu anugerah Asian Art Awards, dan juga diberi penghargaan di Shanghai sebagai excellent artist, itu excellent artist. Alhamdulillah. Jadi itulah antara kenangan manis ya yang tuan telah lalui di sepanjang tuan mencuburi dalam bidang lukisannya. Dan memang cukup menarik ya Muhammad apa yang kita saksikan ketika ini, dan apa yang telah kita saksikan ini adalah kalau tadi ialah bagaimana proses melukis pada mulanya. Proses permulaan dan seterusnya. Yang ini adalah pertengahannya. Dan ini adalah yang akhir finishing. Baik tuan, sebagai seorang pelukis profesional dan juga cukup berpengalaman, mungkin dapat tuan kongsikan sedikit bagaimana peredaran zaman dengan pelukis-pelukis muda kita ni? Ia sangat, jika dilihat dan diamati, pelukis-pelukis muda sangat bangkit dan semakin banyak mempunyai bakat-bakat yang begitu baik di masa kini, karena pada masa ini banyak bahagian-bahagian seni lukis itu asal daripada orang-orang lama jugalah yang membawa mereka, menapakkan mereka di mana sepatutnya mereka berada. Sepatutnya kalau ada akademi sekolah akademi seni lah sepatutnya diberikan kepada mereka-mereka yang berbakat. Itu sahaja. Dan itulah apapun kita ni memang cukup berbangga ya Muhammad dengan adanya belia-belia kita ni yang memang cukup berminat ya dalam bidang lukisan ini, apatah lagi dengan adanya golongan-golongan yang cukup berbakat yang boleh memberikan sedikit sebanyak pengalaman ataupun sedikit sebanyak idea kepada mereka ini untuk lebih lagi orang melukis ini kira macam passion mereka, minat mereka ya. Betul. Jadi tuan sendiri dalam melukis ini apa kepuasan yang tuan dapatkan menerusi lukisan ini? Ya, itulah kepuasan saya, terus melepaskan kita sebagai satu medicine medicine ubat kepada diri kita, itu sambil menenangkan dan mencurahkan rasa kita kepada alami, mengikut kita ni punya pilihan lah. Kira terapi diri lah. Terapi diri, ya. Dan juga saya ingin menyentuh sedikit, bertanyakan kepada tuan. Ada orang katanya lukisan ini mengikut emosi katanya. Kalau walaupun lukisan yang sama, tapi kalau emosinya berbeza bagi satu lukisan dan satu lukisan lain, ianya akan nampak tu. Jadi memang dalam situasi dan keadaan mood kita sebenarnya ia akan merubah persepsi lukisan kita. Dari segi mana tu tuan? Itu sebab dari segi emosi, maksud saya emosi. Saya kadang pemilihan warna, sepatutnya kita kena bersedia tenang dan sudah memikirkan apa yang hendak dilukis. Seperti saya hendak melihat gambar. Benda tu saya rakamkan ke minda dan saya curahkan melalui lukisan. Sama lah tu kalau kita ni masak bang. Kalau kita ni masa marah masak ini je nyaman, tapi adanya jika kita melukis dengan kadang-kadang dengan
pensel dahulu kan, ia kadang-kadang memberi tekanan kepada kita ini untuk menyiapkan lukisan itu secara cepat lah. Itulah ya. Nah, saya pilih secara melukis yang mudah lah, dari terus kepada warna dan melihatkan ia punya objek. Jadi Tuan, adakah gambar ini sudah 100% siap ataupun masih ada lagi yang akan ditambah? Mungkin ya, dapat lukisan ini bagi pandangan saya, lukisan ini tidak akan pernah siap. Tidak akan pernah siap. Walaupun ia nampak siap dan tidak nampak siap. Itulah lukisan masa kini lah, kontemporer. Kecantikan ya. Kalau memasak, kalau ya, siap tapi boleh disiapkan lagi. Boleh lagi ditambah. Boleh lagi ditambah, boleh dicantikkan lagi. Tapi kalau makannya, kalau siap makan Mar. Kalau siap makan, sudah tu siap. Tapi kalau lukisan itu yang menarik. Kenapa saya melukis cepat ni? Pasal pengalaman kami di luar negara, kalau dijemput kan, kalau dijemput ke luar negara, kita ni hanya diberi masa 2 hari. 2 hari saja. 2 ke 3 lukisan, hanya 2 hari saja. Maksudnya 2 hari siang itu macam 1 hari saja. Macam 1 hari saja. Kita kena siap 2 penteng. Padat lah kita kena bersedia kalau dijemput keluar, kena sentiasa bersedia lah. Jadi Tuan, itu rasanya lagi memerlukan ke Tuan dilukis lagi ke yang tu. Mungkin Anda akan pernah siap Tuan. Itu masalah. Kadang-kadang lukisan ini ya perlunya ada kasar dan spontan, ada yang sederhana dan ada yang detail. Boleh katakan siap, tapi belum siap. Itu terpulang ya dia kepada habis kita yang menyaksikan, yang mana satu tertarik kepada Auda. Ada yang mengatakan katanya ini adalah yang cantik, itu adalah yang tercantik, dan ini ada juga yang mengatakan ini yang tercantik dengan persepsi tersendiri. Ya, sebenarnya apa yang saya buat ini biarlah masyarakat yang biarlah lukisan itu yang berbicara kepada yang menyaksikannya. Ya, Alhamdulillah Amara, memang cukup menarik sebetulnya penonton pada ini. Mudah-mudahan memberi inspirasi lah ya kepada penonton kita yang berminat dalam bidang seni lukisan ini. Jadi Tuan ya, Tuan sedang menyambung ni. Kita biarkan dulu ya. Sama-sama dapat kita berbicara sedikit Intan. Kalau kita saksikan bersama pilihan daripada Tuan Adizan sendiri ialah pada ketika ini beberapa ekor ikan mungkin dapat menceritakan kepada Auda, terpulang kepada Auda sebetulnya yang telah disentuh oleh Tuan Adizan. Biarlah masyarakat yang memikirkan dan menilai apa sebenarnya maksud yang tersirat di dalam lukisan tersebut, dan terpulang pada Auda untuk memilih gambar mana ataupun lukisan mana yang lebih menarik di mata Auda. Ya, dan Tuan, pastinya kita percaya ya ada penonton kita ini berminat ya dalam bidang seni lukis. Jadi dari pendapat Tuan sendiri, apakah tips untuk menjadi pelukis yang terbaik? Sebetulnya kita kena kerja keras, kerja keras dan sentiasa produktif lah, melahirkan dan sentiasa. Kerana melahirkan itu adalah pembelajaran yang berterusan. Pembelajaran yang berterusan ini akan meningkat secara peningkatan itu akan sentiasa ada. Akan sentiasa nampak. Baik. Tuan, ada je bertanya ni, katanya boleh Tuan kongsikan sedikit di mana, adakah ada kelas yang telah pun Tuan adakan ataupun nanti akan mengadakan kelas berkenaan? Ya, sememangnya saya mengalu-alukan mana-mana individu yang ingin mempelajari dalam bidang seni lukis atau teknik melukis, dialu-alukanlah, dan saya sentiasa terbuka. Bagaimana untuk mereka menghubungi Tuan? Melalui WhatsApp atau IG ataupun Instagram yang Adizan, melalui Adizan 210. Adizan, A-D-I 210. 210 tu boleh Tuan, jadi Tuan tu. Saya memang tahu jadi Tuan. Adizan, A-D-I-Z-A-I-N 210, dan hubungi di talian? Di talian 8649954. 864
9954. Ya, jadi kepada Auda yang ingin mengikuti Tuan iaitu Adizen menerusi laman Instagram iaitu Adizen210 untuk melihat perkembangan dan juga antara lukisan-lukisan yang telah pun dihasilkan oleh Tuan Zen sendiri ya. Jadi Tuan ya, sebelum kita mengakhiri wawancara kita pada pagi ini, apakah perancangan untuk masa depan? Ialah saya ingin melihat negara kita ini ataupun pelukis-pelukis kita ini berjaya menapakkan diri dan menapakkan suatu bangunan ya, yang boleh dijadikan galeri seni negara. InsyaAllah ya. Dan semoga kerajaan ke bawah dulu yang mulia dapat jadi dan ini juga tertumpu Tuan, bukan saja daripada kerajaan sendiri namun juga bagi kumpulan-kumpulan tertentu, pihak swasta yang mungkin melihat kepentingan seni lukis ini. Boleh insya-Allah di negara Brunei Darussalam kita sama-sama berganding bahu dalam melaksanakan ataupun cuba untuk menaikkan lagi minat-minat belia-belia kita. Jadi kami harapkan pada kita yang mungkin kepada kumpulan ataupun organisasi yang berkenaan yang berminat, boleh sahaja kita sama-sama berganding bahu dan bekerjasama dalam melaksanakan hasrat Tuan Adizen tadi. Baik. Ya. Dan ini amaran yang sedang saya pegang ini, inilah yang telah pun dihasilkan tadi ya oleh Tuan Zen. Ada beberapa teknik yang dihasilkan. Dihasilkan ini antaranya. Itu yang baru kiranya itu first process. Ini pertengahan dan inilah hasilnya Tuan. Iya. Jadi kepada kita yang ingin berminat ya, kita boleh mengikuti laman Instagram iaitu Adizen210 ya, dan sekarang kita boleh sudah memfollow untuk mengikuti perkembangan ataupun mengikuti antara lukisan yang dihasilkannya oleh Tuan Adizen sendiri. Dan itu juga di kesempatan ini kami harapkan untuk kita jangan lupa untuk memfollow kami di rampaipagi.rtv untuk mengetahui lebih lanjut tentang perkembangan yang ada untuk hari ini dan juga di esokan harinya bersama dengan rakan segas yang lainnya. Baik, untuk itu kita ucapkan terima kasih kepada Tuan Adizen ataupun nama yang lebih dikenali iaitu Tuan Haji Mahadi bin Haji Mat Zen, pelukis tempatan kita. Terima kasih. Terima kasih kembali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, alhamdulillah sudah tidak bersedia kita ikuti bersama pelukis tempatan dan mudah-mudahan apa yang kita bawakan pada hari ini setelah kita mengikuti mengenai dengan cabaran pengalaman Adizen sendiri pastinya akan memberi semangat kepada pelukis kita untuk lebih lagi serius dan juga berkarya ya dengan menghasilkan lukisan-lukisan yang baik lagi. Jadi yang penting walau apapun jua rintangan yang melanda, jangan lupa untuk kita berserah pada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga usaha kita untuk menempuhi ikhtiar dalam kita melangkaui ataupun melintasi akan cabaran tersebut. Kami doakan apapun jua urusan habis kita ataupun hasrat habis kita akan terlaksana insya-Allah.